Baik, kita sambung untuk 4.1. Okay, so balancing chemical equation. So dengan cara inspection method. Okay, kaedah cara pemeriksaan ataupun check and balance saja. Alright, so ini kaedah yang agak mudah, yang familiar. Contoh dia, kita ada satu persamaan di sini yang tak seimbang, jadi kita nak seimbangkan. So cara dia adalah kita akan seimbangkan sebelah kanan bahagian produk dan juga sebelah kiri bahagian reaktan. Okey. So kita tengok bilangan atom sahaja. Kebiasaannya kita akan seimbangkan compound yang kompleks. Tapi kalau tengok contoh macam soalan ni, sudah lebih kurang sama saja. Jadi kita akan tengok saja belah kanan dengan belah kiri. So sodium belah kiri ada satu, belah kanan ada satu. Okey, lepas tu kita cari lagi yang lain. Okey, OH belah kanan ada 3, jadi belah kiri ada 1. So di sini kena darab dengan 3 lah. Right, so bila kita darab dengan 3, secara tak langsung sodium akan jadi 3 atom sebelah kiri. Jadi sebelah kanan pun kita kena letak 3 juga. Okey, and then kita check balik belah kanan dan belah kiri adakah seimbang. So klorin 3, sebelah kanan 3. Okey, so iron 1, belah kanan 1. Okey, right, seimbang lah. Okey, tengok contoh yang kedua. Okey, C4H10 plus O2, so produce carbon dioxide dan juga H2O. So tengok pada carbon, sebelah kiri ada 4 atom, sebelah kanan ada 1, jadi kena darab 4 di sini. Okey, lepas tu hydrogen, sebelah kiri ada 10, sebelah kanan ada 2, maksudnya kena darab dengan 5 lah. Dan tengok pula oksigen, sebelah kiri ada 2, sebelah kanan. So 4 kali 2 8, campur dengan 5, 13. Jadi maksud sebelah kiri kita letak 13/2. Okay, kalau kita nak biarkan dalam bentuk pecahan macam ni pun tak ada masalah. Tapi kalau kita tak nak dalam bentuk pecahan, maka kita darabkan lah. So kita akan darabkan semuanya dengan 2 lah. So darab 2, maka dia akan cancel lah di sini. So tidak ada pecahan. Jadi maksud dia sini pun akan jadi 2. So ni darab dengan 2, so akan jadi 8. So sini darab 2 jadi 10. Alright. Okay. So make sure number tu yang paling ringkas lah. Kalau kita boleh simplify, maka kita simplify lah, cari faktor je. Alright. Okay, tengok contoh yang seterusnya. Iron campur dengan H2O, saya dapat iron iron oxide dengan hydrogen. Okay. Jadi kita tengok iron sebelah kiri ada 1, sebelah kanan 3, jadi kena darab 3 di sini. Lepas tu oksigen sebelah kanan ada 4, sebelah kiri ada 1, so kena darab 4 di sini. And then hydrogen sekarang sebelah kanan jadi 8, sebelah kiri ada 2, so maksud dia kena darab 4 di situ. Okay, seimbang. And then contoh yang terakhir. Okay, so Fe2O3 plus HCl produce FeCl3 dan juga H2O. So tengok ferrum ataupun iron sebelah kiri ada 2, sebelah kanan ada 1, so kena darab 2 kat situ. And then oksigen sebelah kiri 3, sebelah kanan ada 1, so darab 3 kat sini. And then kalau kita lihat klorin sebelah kiri dah jadi 3 kali 2 6. Okay, sebelah sini ada 1, so sini kena darab 6 lah. So seimbang lah, H ada 6, belah kanan pun ada 6. Okay. So itu adalah inspection method, cara inspection method lah, cara try and error. Okay. So kita just seimbangkan sahaja, check and balance lah belah kanan dan belah kiri. Okay, ada satu lagi cara atau kaedah untuk kita nak seimbangkan persamaan. Yang ini kalau dia melibatkan redox reaction lah. Okay. Redox reaction maksud dia ada melibatkan oxidation dan juga reduction. Maksud dia ada melibatkan release dan juga receive elektron. Okay, release dan juga receive elektron. So dia ada dua condition, sama ada dalam keadaan acidic ataupun basic. Nanti kita akan tengok lah kedua-dua condition tersebut. Right, so dia ada beberapa step yang kita akan follow. Okay, so first step, so tulis overall equation. Okay, tulis overall equation yang tak seimbang tu. Right, so ini contoh persamaan redox yang tak seimbang. So kita akan cuba seimbangkan.
Okay, step yang kedua, to divide the equation into half fraction lah. So bahagikan kepada half equation. Sebab redox dia ada oxidation dan juga ada reduction. Jadi kita cuba identify mana satu oxidation, mana satu reduction. So cuba cari pasangan dia, cari elemen yang sama. Ataupun kalau tak dapat sama semua, at least ada elemen yang sama. So dalam kes ni, salah satu dia adalah Fe lah. Fe2 menjadi Fe3. Dan maksud dia satu lagi adalah MnO4- menjadi Mn2+. So dekat sini kita dapati Fe2+ menjadi Fe3+ adalah oxidation lah. Kenapa kita katakan oxidation? Sebab iron 2+ dia release satu elektron. Okay, dia melepaskan satu elektron. Sebab itulah kita lihat oxidation number dia bertambah daripada 2 positif menjadi 3 positif. Jadi kalau Fe2+ menjadi Fe3+ adalah oxidation, so secara tak langsung kita tahu satu lagi akan menjadi reduction lah. Sebab dia kena ada receive elektron. Okay. Baik, so kita dah senaraikan. So kita akan dapat dua persamaan half reaction lah. Half reaction, persamaan separuh. Okay, next step yang seterusnya, kita balance setiap persamaan separuh tersebut. Okay, macam mana kita nak balance? Dia ada beberapa step. So balance the element other than oxygen then hydrogen. Okay, kita kena seimbangkan elemen selain oksigen dengan hidrogen dahulu. Kalau kita lihat daripada persamaan oxidation, so dia tidak melibatkan oksigen dan juga hidrogen lah. Jadi yang tu tidak ada masalah. Dan kalau kita lihat ion memang sedia seimbang. Maksud dia kalau kita lihat dia melibatkan satu atom dan juga satu atom. Okey. 1 mol 1 mol. Jadi tak perlu kita nak tambah dengan integer. Alright, so dia dah sedia seimbang. Okey. Dan kalau kita lihat untuk persamaan separuh yang kedua, so sama juga, jangan tengok oksigen lagi. So kita tengok selain daripada oksigen dan juga hidrogen. So kita tengok pada Mn, manganis. Okey, manganis sebelah kanan dan sebelah kiri sama juga, dia 1 mol 1 mol. So maksud dia telah seimbang. Okey. Next, balance oxygen atom by adding H2O. Okey, balance oxygen atom by adding H2O. Untuk persamaan nombor 1 dia tidak ada oksigen, jadi kita tak perlu kacau. Untuk persamaan yang kedua, dia ada oksigen sebelah kiri. Kalau kita lihat, dia ada 4 oksigen. Jadi untuk balance oksigen kena tambah dengan H2O. Maksud dia kita akan tambah pada opposite side lah. Pada bahagian yang berlawanan. So maksudnya kita kena tambah sebelah kanan dengan H2O. Berapa H2O? Dalam satu H2O dia cuma ada satu sahaja oksigen. Oleh sebab oksigen yang terlibat adalah 4, maka kita kena tambah dengan 4 H2O. Okey. Okey, seterusnya balance hydrogen by adding H+. So seimbangkan hidrogen dengan menambah H+. Bila kita tambah H2O, kita dapati akan wujud hidrogen di situ. Asal hidrogen tak ada, tiba-tiba ada hidrogen. So kita nak seimbangkan hidrogen dengan tambah H+. Sama juga kita akan tambah H+ pada opposite side lah. Sekarang H ada pada sebelah kanan, maka kita kena tambah H pada sebelah kiri. Berapa banyak H+ yang kita nak tambah? So bergantung kepada berapa banyak atom H yang ada. Kalau kita lihat dia ada 8, maksud dia kita kena tambah dengan 8 H+. Okey. So sekarang semua elemen ataupun semua spesies telah seimbang. Right. Next, balance charge by adding electron. So kita nak seimbangkan charge pula. Charge. Okay. By adding electron. So kita kena tambah elektron to the side with the greater overall positive charge. So yang ini kita kena semak dia punya charge untuk both side. Contoh untuk equation yang pertama. So charge yang terlibat, so tengok pada ion tu. Sebelah kiri ada 2 positif 2. Charge sebelah kanan adalah positif 3.
Okey. Jadi kita kena tambah elektron. So di mana kita nak tambah elektron? So dia kata tambah elektron pada bahagian yang greater charge dia. Greater positive charge. Maksud dia kita kena tambah sebelah kanan. Sebab ini positif 3, ini positif 2. So tambah sebelah kanan. Berapa banyak elektron yang kita nak tambah? So bergantung kepada charge. Satu elektron, so dia mewakili negatif 1. Maksud dia kita akan tambah satu elektron sahajalah. Okey. Dan sekarang ni kalau kita lihat charge pada sebelah kanan akan menjadi positif 2. Jadi sama dengan sebelah kiri. Okey, jadi persamaan untuk yang separuh yang pertama telah seimbang. Kita tengok pula untuk persamaan separuh yang kedua. Right, so kita check ada berapa total charge sebelah kiri dan sebelah kanan. Okey, MnO plus MnO4 minus negatif 1 untuk hydrogen positif 1, tapi sebab dia ada 8, maksud dia ada positif 8 lah di situ. Okey, Mn2 plus positif 2 H2O, so dia kosong lah sebab dia adalah neutral compound. Jadi bila kita jumlahkan, kita akan dapati sebelah kiri adalah positif 7, sebelah kanan adalah positif 2. So maksud dia kita kena tambah elektron pada sebelah kiri lah, sebab yang ini lebih besar dia punya charge. Okey, so berapa elektron kita nak tambah? Satu elektron mewakili ni satu negatif ataupun negatif 1. Untuk seimbangkan, maka kita kena tambah dengan 5 elektron. Sebab dia akan jadi 5 negatif ataupun negatif 5. So bila kita kira balik, so kita akan dapati charge dia akan dapat positif 2. So seimbanglah belah kanan dan sebelah kiri. Alright. So sekarang dah seimbang dia punya charge. Okay, next step. Okay, next step. Step yang seterusnya. So balance electron for both half fraction. Okay, so kita kena seimbangkan elektron untuk kedua-dua half equation. Right? Sebab elektron yang ditransfer ataupun elektron yang dilepaskan mesti sama dengan elektron yang diterima. Okay, elektron loss mesti sama dengan elektron gain. Okay, so dia mesti sama. Yang dilepaskan dengan yang diterima mesti sama lah. So kalau kita lihat kat sini, half equation pertama 1, half equation kedua ada 5. Jadi kita kena darabkan dengan satu integer supaya dia bilangan elektron tu akan jadi sama lah. Right? Jadi sama. So bila darab 5, maksud dia kita akan darab ke semuanya dengan 5. So kita akan dapat satu lagi. Kita tuliskan balik persamaan yang baru setelah kita darabkan, dan kita tak pakai dah lah equation yang asal. Okey, baik. So bila kita dah dapat equation yang baru yang telah kita seimbangkan bilangan elektron dia, jadi barulah kita akan tuliskan, write the overall equation. Tuliskan persamaan yang keseluruhan. So cancel same species appearing on both side of the equation lah. Kalau ada spesies yang sama, kita boleh cancelkan. Contoh dalam kes ni, elektron yang ini duduk sebelah kanan, yang ini duduk sebelah kiri, jadi dia boleh cancel. Kalau dia duduk pada same side, so kita tak boleh cancel, kita kena tambahkan. Okey, bukan sahaja elektron, begitu jugalah kalau ada compound yang lain. Okay, contoh dia macam H2O atau H+, kalau dia ada pada different side, maksud dia kita boleh cancelkan. And then kalau semuanya dah selesai, kita boleh tulis overall equation. So ini adalah overall equation yang kita akan dapat. Okay, jadi kita kena semak balik elemen sebelah kanan dan sebelah kiri mesti sama. Begitu juga dengan charge sebelah kanan dan sebelah kiri mesti sama. So ini adalah jawapan untuk acidic medium. Okay, sebab apa saya kata acidic medium? Sebab pada overall equation ni kita akan dapat simbol acid kat situ, H+. So ini adalah acidic medium. So untuk semak, kita akan semak
equation sebelah kanan dan sebelah kiri. So first kena check dia punya elemen. Iron ada 5, sebelah kanan ada 5. Mn ada 1, sebelah kanan ada 1. Oksigen ada 4, sebelah kanan ada 4 oksigen. H ada 8, sebelah kanan ada 8. Dan yang kedua kena semak juga dia punya total charge lah. Total charge. Okay, sebab total charge dia juga mempengaruhi. Make sure sebelah kanan dan sebelah kiri dia punya total charge dia adalah sama. Okey, itu adalah untuk acidic medium. Sekiranya soalan minta untuk kita buat dalam bentuk basic medium. Basic medium. Jadi kalau untuk basic medium, kita kena sambung sedikit. Okey, kita kena sambung sedikit. Okey, contoh dia kita dapat dah tadi equation dalam acidic medium. Right, untuk basic medium. Okey, untuk basic medium, so kita kena tambah OH minus to both side of equation for every H plus appear in the final equation. Contoh dia kat sini, kita lihat di sebelah kiri ada 8H plus. Maksud dia, kalau kita nak neutralkan acid, kita kena tambah dengan base OH minus. Berapa banyak OH minus yang kita kena tambah bergantung kepada berapa banyak H plus lah. Kalau dalam kes ni 8, maka kena tambah 8. So bila sebelah kiri kita tambah 8 OH minus, sebelah kanan juga kita kena tambah dengan 8 OH minus juga. Okey, so kena tambah dengan 8 OH minus juga. H plus tambah dengan OH minus, dia akan membentuk H2O. Oleh sebab ada 8H plus dan 8OH minus, maksud dia akan membentuk 8H2O. So yang ini dah tak ada lah. Right. So bila dah membentuk 8H2O, so kalau kita lihat di bahagian kanan pun ada H2O. Jadi yang ini duduk sebelah kiri. Maksud dia kita boleh tolakkan jugalah 4H2O. So sini pun akan buang. So tinggal 4 sahaja. Okey. So dia tinggal 4H2O. Right? Jadi itulah kita punya persamaan yang akhir. Okey. So kita akan lihat. So itu adalah persamaan yang terakhir lah. Jadi overall equation yang kita akan dapat 5Fe2 plus MnO4 minus 4H2O produce 5Fe3 plus Mn2 plus tambah 8OH minus. So ini adalah jawapan dalam basic medium. Okay, beza dia untuk basic medium dia akan ada OH minus pada jawapan akhir. Okay, so itu sahaja.